Kerajaan sedang merangka Akta Juruukur Bangunan bagi mengawal selia profesyen dan amalan juruukur bangunan serta tadbir urus yang baik berkaitan industri pembinaan. Menteri Sumber Asli dan Kelestarian Alam Nik Nazmi Nik Ahmad berkata, ia juga bagi memenuhi keperluan dan keadaan semasa bidang berkenaan. The role of surveyors has expanded, comprising new responsibilities across various spectrums. Meanwhile, the geomatics and land surveying sector has ventured into new methods, such as the use of 3D drones for survey work. Geomatics and land surveying play a critical role in land development. Tambahnya, akta itu masih di peringkat perbincangan bersama pemain industri untuk diperhalusi. Beliau berucap pada Majlis Kongres Juruukur Antarabangsa ke-26 di Ibu Negara.